to my YouTube channel, Arms Ilya. Okay guys, hari ni kita pakai dah stress-stress macam ni kan. Okay, ni kenapa ni? Ni kenapa ni? Oh. Okay, sebenarnya kita nak buat macam dekat TikTok saya dengan Arms sebelum ni. Kat Jepang kita ada buat. Tapi sebelum ni, sebelum tu Ilya pernah buat juga. So, that's tu yang kali kedua Ilya buat. Yang kali pertama, masa dekat rumah lama dulu. Ni, kita akan main dance yang ketiga dah. So, korang pun kena dance juga. Tahu tak macam mana? Tahu? Tahu. Tahu. Okay, jom kita start. Tapi sebelum tu korang kena, dengan pasangan korang, korang kena ni tau. Bagi kata-kata. Okay. Sudikah ke whatever lah. Okay? Boleh. Okay. Air tamplum. Apa? Tiga. Awesome. Boleh ni, boleh lagi. Tali tamplum. Okay dulu. Okay, kita lepak tu. Tali tamplum. Kan? Kau rasa? Dah tahu ke? Kita kan? Dua. Ni first dulu, second. Ni bukan pepe. Ni lelaki dulu, lelaki yang perempuan. Okay. You? Awesome. Tukar-tukar ke? Haa, sekejap lagi tukar. Tali taplum. Siapa tu? Tak ada. Siapa tu? Ika dengan? Lia, okay. First. Lawa sekali. Korang awesome. Macam mana dengan awak? Kita lah awesome. Oh, kita? Okay. Awesome. Tak ada lah macam ni. Ni? Ni dengan Hakim. Kau pilih. Hakim pilih Ika. Ika. Macam mana pilih apa tadi? Lalu awak. Okay. Ada berapa pilihan ni? Dua. Zira dan Lia. Kita ambil Zira lah. Zira. Okay, you? Hai. Okay. Pergi ke taman ternampak kata. Awak nak kahwin dengan saya tak? Sweet lah. Okey. Jom kita start dance. Cepat. Kata-kata dulu ya. Will you dance with me? No. Tak apa. Tak apa, buat je. Sini, okay. Dah ke? 3, 2, 1. Sambutlah. Hakim dah tengok Hakim ni. Aku pusing ni. Okay, Iman. Cepat cuman. Cemanlah. Udung. Sudikah awak menjadi kawan baik saya selama ini? Segeta. Tak tahu. What? Apa itu? Cek! Okay. Let's get started. Saya getar. 2, 1.
Aku tak dengar lagu dia. Dia dah macam kiri sekali ya. Okay, take two. Ya, dia cakap. Okay, next siapa? Iwan. Hai. Hai. Sudikah awak menjadi bestie? Sudi. Okay. Okay, sound. 1, 2, 3. Okey. Dia tak tahu pasangan serasi siapa. Nah. Wow, ini dia nampak dah. Syah Zulgari. Kau lagi. Hai awak. Sorry saya tak give. Tapi saya suka lelaki. Okey. Okey. 1, 2, 3. Kau kanan lah. Aku kanan. Kau kiri, aku kanan. Dia keluar tangan macam ni. Tek tu. Okey, tu kanan. Asal gegar weh. Pun. Dia lelaki tak boleh. Bodoh. Oh my god. Okey, abang. Hello. Sabar. Sabar, aku tak faham. Okey. Okey. 2 tahun tak boleh kalah 2 minggu. Okey. Get ready? Ready? Aduh. Ada yang Melayu weh. Tapi bukan kenapa api. Kenapa pun Melayu? Jangan jealous. Okay, next kita bagi lelaki dan perempuan. Macam ni dengan ni. Ya, boleh lah kalau saya buat serentak. Okay, korang serentak. Boleh? Okay. Dengan ni dulu dan ni. Jom started. One, two, three. Belum lagi. Belum. Ika. Lagi sekali. Nene. Ang pusing. Okey, pusing ah. Lepas. Nene. Okey. Easy. Okeylah korang. Haha, ni apa ni? Yeay je konten Ila kali ni. Korang komen sikit siapa paling sweet ya. Okay. Dance di sini. Okay. Jangan lupa untuk like, subscribe and share. Bye.